Perlawanan sebelum ini berlangsung antara Myanmar dan Malaysia. Ketidakstabilan politik dan rentetan pemain yang bagus tidak dipanggil ke pasukan kebangsaan menyebabkan Myanmar dipandang remeh dalam kejohanan ini. Apatah lagi kekalahan persahabatan 0-6 kepada Thailand yang sedikit sebanyak menjejaskan moral mereka. Sementara itu, Malaysia telah diberi nafas baru di bawah jurulatih Korea Kim Pan-gun. Pasukan itu menewaskan Kemboja dan Maldives dalam siri persahabatan yang disediakan dengan permainan yang lebih mantap dan berdisiplin berbanding tempoh sebelumnya. Walaupun ketiadaan ramai bintang dari kelab terkuat negara Johor Darul Ta'zim, Malaysia masih dipandang tinggi dengan Vietnam untuk memperoleh dua tiket dari kumpulan B ke separuh akhir. Kim Pan-gun perlu memenangi kejohanan itu tanpa pemain utamanya dalam skuad itu. Memandangkan pemain Johor Darul Ta'zim merupakan bintang pasukan Pan-gun, tetapi kali ini malangnya mereka tidak dapat menyertai pasukan kerana masalah peribadi.